Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Lutfi Ahmad dan saya akan menerangkan pengenalan berkenaan tajuk Peranan Etika dan Peradaban dalam Mendukung Tanggungjawab Sosial Malaysia. Malaysia merupakan sebuah negara yang unik kerana terdiri daripada masyarakat yang berbilang kaum, bangsa, agama dan budaya. Kepelbagaian ini menjadi identiti utama negara dan pada masa yang sama menuntut tahap toleransi serta kefahaman yang tinggi dalam kalangan rakyat. Oleh itu, etika dan peradaban memainkan peranan yang amat penting sebagai asas dalam membina sebuah masyarakat yang mampan, harmoni dan sejahtera. Tanpa penghayatan nilai etika, perbezaan yang wujud boleh menjadi punca kepada konflik dan perpecahan sosial. Dalam konteks ini, pemerintah memikul tanggungjawab besar untuk memimpin seluruh rakyat Malaysia dengan bijaksana melalui pelaksanaan undang-undang dan panduan yang adil serta saksama. Undang-undang yang seimbang dan telus bukan sahaja berfungsi untuk mengawal tingkah laku masyarakat Malaysia namun bertujuan melindungi hak setiap individu tanpa mengira latar belakang. Keadaan ini membolehkan rakyat menjalani kehidupan seharian dengan aman bebas daripada sebarang bentuk penindasan sekaligus memupuk kepercayaan terhadap sistem perundangan negara dan mengukuhkan kepatuhan secara sukarela. Ideologi ini dapat difahami dengan lebih jelas melalui pengiktirafan terhadap dua dimensi realiti sosial iaitu takrifan autoriti dan takrifan harian. Takrifan autoriti merujuk kepada dimensi formal yang ditetapkan oleh pemerintah sendiri merangkumi perlembagaan perundangan dan protokol bertulis. Dimensi ini berfungsi menerjemahkan nilai etika dan peradaban ke dalam sistem pentadbiran negara serta memastikan tanggungjawab sosial dapat dilaksanakan secara menyeluruh di peringkat mikro. Hasilnya, keadilan dan kesaksamaan undang-undang dapat dijamin seterusnya meningkatkan keyakinan rakyat terhadap institusi negara. Selain itu, tadifan harian pula merujuk kepada tingkah laku, amalan dan perbuatan rakyat dalam kehidupan seharian tanpa terikat secara langsung dengan undang-undang yang sudah ditulis. Nilai ini dibentuk melalui institusi keluarga, pendidikan serta komuniti dan diamalkan secara berterusan dalam interaksi sosial dan individu yang berpegang teguh kepada etika, moral dan akhlak yang baik akan menterjemahkan nilai-nilai murni tersebut dalam sikap saling menghormati, bekerjasama dan bertolak ansur. Kesimpulannya, kesejahteraan Malaysia sebagai sebuah negara majmuk bergantung pada keseimbangan antara takrifan otoriti dan takrifan harian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Najin bin Muhammad Azni dan saya akan membincangkan tentang peranan etika dan peradaban dalam mendukung tanggungjawab sosial. Dalam negara kita yang penuh dengan kepelbagaian etnik, agama dan budaya, etika bukan sekadar teori, ia adalah kompas yang membentuk tingkah laku kita. Nilai-nilai moral, ahlak dan adab yang kita warisi daripada agama atau budaya menjadi asas penting untuk memastikan setiap tindakan kita membawa kepada kesejahteraan bersama dan bukannya perpecahan. Jadi bagaimana kita menghayati etika ini? Tanggungjawab sosial sebenarnya bermula dari dalam diri. Ia adalah kemampuan kita untuk menilai apa yang adil dan baik demi masyarakat. Ada pandangan mengatakan ia adalah satu kewajipan untuk mengimbangi antara keperluan ekonomi dan juga kelestarian ekosistem. Apabila seorang individu benar-benar menghayati etika, ia akan menjadi peka. Dia tidak akan duduk diam melihat isu di sekelilingnya sahaja. Sebaliknya, dia akan menganalisis dan berusaha untuk mencari jalan penyelesaian. Dalam konteks masyarakat majmuk kita, yang ayat ini, ini kritikal untuk mengekalkan keharmonian. Kita bertindak bukan untuk diri sendiri saja, tetapi untuk menjaga kepentingan masyarakat sejagat. Seterusnya, mari kita lihat tanggungjawab ini melalui dua aras utama iaitu aras individu dan juga aras kolektif pada aras individu, individu ia tentang kemampuan sendiri untuk kita membezakan antara yang betul dan salah. Contoh paling mudah adalah aktiviti sukarelawan. Melalui sukarelawan, kita bukan sahaja membantu orang lain, malah membangunkan kemahiran dan siasat diri kita sendiri juga. Manakala pada aras kolektif, ia melibatkan kewajipan kita terhadap orang di sekeliling. Di sini, kesedaran sosial menjadi lebih luas. Setiap tindakan yang lebih yang kita ambil secara bersama akan memberi impak yang besar kepada masyarakat keseluruhan. Se Akhir sekali, tanggungjawab sosial ini bergerak dalam dua dimensi, kesedaran dan juga tindakan. Ia bermula dengan kesedaran sosial iaitu rasa tanggungjawab untuk peka ada ketidakadilan atau kezaliman yang berlaku. Namun, sedar saja tidak cukup. Ia mesti disusuli dengan tindakan sosial. Kita perlu mengambil langkah sama ada dalam komuniti kecil peringkat negara maupun global untuk membawa perubahan yang positif Kesimpulannya dengan menggabungkan kesedaran dan tindakan beretika, kita mampu merealisasikan kesejahteraan masyarakat yang sebenar. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan tentang kesedaran nasional dalam tanggungjawab sosial. Kesedaran nasional merujuk kepada kepekaan dan komitmen rakyat terhadap kepentingan bersama dalam usaha membina masyarakat yang harmoni, adil dan sejahtera. Tanggungjawab sosial bukan hanya melibatkan individu, malah turut merangkumi organisasi dan institusi yang bertindak demi manfaat masyarakat dan negara. Menurut Abdul Fatah Hamdin, tanggungjawab sosial merupakan satu usaha kolektif untuk mengekalkan kesejahteraan masyarakat melalui penerapan nilai etika dan peradaban. Oleh itu, kesedaran nasional hanya dapat dibentuk apabila semua pihak memainkan peranan secara beretika dan bertanggungjawab. Seterusnya, etika dan peradaban memainkan peranan penting dalam membentuk kesedaran nasional. Etika berfungsi sebagai panduan moral untuk mengekang amalan tidak beretika seperti rasuah dan salah guna kuasa manakala peradaban mencerminkan nilai budaya bangsa yang menyokong keharmonian sosial. Dr. Faizah Mohd Fakhruddin menegaskan bahawa etika dan peradaban merupakan asas kepada pembangunan masyarakat yang berintegriti serta menyumbang kepada kestabilan negara. Selain itu, kesedaran sosial dalam kalangan masyarakat Malaysia dapat dilihat melalui pelibatan rakyat dalam program kebajikan dan aktiviti sukarelawan. Contohnya, Kempen hashtag bendera putih semasa pandemik COVID-19 Menunjukkan semangat solidariti rakyat dalam membantu golongan terjejas tanpa mengira kaum dan agama Hal ini secara tidak langsung mengukurkan integrasi nasional Di peringkat komuniti pula, aktiviti kejiranan seperti kotoroyong dan program komuniti Memainkan peranan penting dalam membentuk jaringan sokongan sosial Menurut Muhammad Azmi Muhammad Nizah, aktiviti ini menyumbang kepada kestabilan sosial serta melahirkan masyarakat yang lebih prihatin terhadap isu keadilan sosial, alam sekitar dan perpaduan negara. Kesimpulannya, kesedaran nasional dalam tanggungjawab sosial bukan sekadar konsep tetapi terbukti melalui tindakan nyata seperti aktiviti kebajikan, sukarelawan dan program CSR kejayaan kesedaran ini bergantung kepada pendidikan etika, pelibatan komuniti dan kepimpinan berintegriti demi pembangunan negara yang berteraskan nilai ihsan, keadilan dan kelestarian. Sekian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan bertanggungkan tajuk kesedaran kesejahteraan dalam tanggungjawab sosial. Kesedaran kesejahteraan dalam tanggungjawab sosial bermaksud sikap mengambil berat terhadap isu global yang memberi kesan kepada manusia di seluruh dunia tanpa mengingat agama, budaya atau perumahan Tujuan utamanya ialah untuk mencapai kebaikan bersama dan kesejahteraan sejagat. Antara cabaran global yang memerlukan kesedaran ini ialah perubahan iklim, krisis kemanusiaan, peperangan, kebuluran dan kemiskinan. Sebagai contoh, perubahan iklim kini menjadi ancaman besar di peringkat dunia. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan United Nations menyatakan bahawa pemanasan global memberi kesan secara langsung pada cuaca, keselamatan makanan dan kesejahteraan manusia. Fenomena seperti banjir besar, ribut taufan, kemarau yang berpanjangan serta kenaikan paras laut menunjukkan betapa pentingnya tindakan bersama daripada masyarakat dunia. Oleh itu, pelaksanaan dasar penggunaan yang mampan serta penggunaan tenaga yang lestari amat diperlukan bagi mengurangkan kesan perubahan iklim. Selain itu, konflik kemanusiaan yang berlarutan di Yemen merupakan contoh jelas isu global yang memerlukan perhatian masyarakat antarabangsa. Krisis ini bukan sahaja melibatkan konflik politik dan ketenteraan malah telah menyebabkan jutaan penduduk menghadapi kemusnahan infrastruktur, kebeluran, kekurangan bekalan perubatan dan menjadi pelarian. Dalam hal ini, masyarakat dunia perlu memainkan peranan melalui pelbagai bentuk bantuan seperti sumbangan kewangan, sokongan kemanusiaan serta penglibatan dalam kempen kesedaran untuk membantu mangsa yang terjejas. Sebagai kesimpulan, kesedaran dalam tanggungjawab sosial amat penting dalam membentuk dunia yang lebih aman, adil dan berberi kemanusiaan. Sikap prihatin, simpati dan rasa tanggungjawab terhadap nasib orang lain perlu dipupuk dalam diri setiap individu agar kita mampu menjadi ejen perubahan yang positif. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam yo ai hatiku. Saya Farhan Akhil Mebesyaful akan menceritakan tentang kesukaran lawan. Sukarelawan adalah salah satu faktor utama kerana ia menunjukkan peranan etika dan tamadun untuk membantu masyarakat dalam tanggungjawab sosial Malaysia. Kepelbagaian sosial dan budaya yang luas mendorong orang ramai melihat amalan sukarela bukan sahaja sebagai cara untuk membantu orang lain tetapi sebagai ungkapan nilai moral, etika dan identiti tamadun negara dalam masyarakat berbilang kaum. Prinsip etika tentang belas kasihan, bantuan kepercayaan, penghormatan dan tanggungjawab berfungsi sebagai asas untuk kesediaan komuniti untuk menjadi sukarelawan kepada orang lain. Dalam dalam kata lain, apabila seseorang memutuskan untuk membantu seseorang tanpa mengharapkan balasan, apabila berbuat demikian, mereka hanya melaksanakan kebajikan tamadun yang meletakkan kebaikan bersama di atas kepentingan diri pada masa yang sama, sukarelawan bukan sahaja tindakan fizikal tetapi proses memanusiakan manusia yang beretika. Bukan itu sahaja, tetapi ia juga membantu membina keharmonian etnik di Malaysia. Program bantuan seperti misi banjir, dapur jalanan, pembersihan komuniti dan aktiviti kebajikan sering disertai oleh sukarelawan yang bekerja dengan ramai orang yang berbeza-beza. Pada masa yang sama, mereka bekerjasama dalam keadaan sukar, terdapat banyak peluang yang membentuk rasa hormat, empati, pemahaman dan keharmonian antara kaum. Sokongan bersama ini juga mewujudkan ikatan sosial dan simen sosial, hubungan sosial yang berfungsi sebagai teras kenegaraan. Sukarelawan juga boleh berfungsi sebagai jabatan, merapatkan jurang etnik, mengurangkan stereotip, sikap toleran, pemahaman, mengurangkan perbezaan etnik, penerimaan silang budaya dan merapatkan perbezaan budaya Kesekelawaan adalah salah satu mekanisme yang terpenting yang menghubungkan etika, peradaban dan tanggungjawab sosial dalam masyarakat Malaysia. Ia memupuk nilai kemanusiaan, memperkukuh perpaduan, meningkatkan kesedaran nasional dan memperluas rasa tanggungjawab ke peringkat global. Melalui kerja kesekelawaan, masyarakat bukan sahaja membantu golongan memerlukan tetapi turut membina tamadun Malaysia yang lebih berakhlak, harmoni dan bertanggungjawab terhadap kesejahteraan sejagat. Terima kasih. Etika dan peradaban merupakan asas yang sangat penting dalam membentuk masyarakat yang bertanggungjawab dan mampu menjaga kesejahteraan bersama. Nilai-nilai ini bukan sahaja panduan tingkah laku tetapi juga menjadi asas dalam menentukan apa yang dianggap betul, adil dan wajar dalam kehidupan seharian. Di Malaysia, sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian etnik, agama dan budaya, penghayatan etika dan peradaban memainkan peranan yang sangat besar. Ia memastikan setiap lapisan masyarakat dapat hidup secara harmoni, saling menghormati antara satu sama lain dan memahami kepentingan mengekalkan keharmonian dalam kehidupan sosial. Keharmonian antara kaum bukan sahaja mengekalkan keamanan tetapi juga menjadi faktor utama untuk kestabilan politik, sosial dan ekonomi negara. Tapis nilai-nilai ini, kerjasama dan Persefahaman antara rakyat berbilang kaum akan menjadi lebih sukar dicapai. Pelbagai inisiatif telah dilaksanakan untuk memupuk nilai ini dalam masyarakat. Contohnya, kempen Cakap Baik-Baik yang dianjurkan oleh Kementerian Perpaduan Negara bertujuan untuk menggalakkan setiap individu berkomunikasi dengan penuh rasa hormat, berbudi bahasa dan mengelakkan kata-kata negatif atau provokasi yang boleh mencetuskan ketegangan sosial kempen sebegini tidak hanya memberi impak kepada individu secara peribadi tapi juga mempengaruhi masyarakat secara kolektif membentuk budaya saling menghormati dan memupuk kesedaran sosial yang lebih tinggi nilai moral yang berteraskan agama, adat dan falsafah hidup menjadi panduan dalam menentukan tindakan yang betul dan adil sekaligus memperkukuh integriti masyarakat Penghayatan nilai etika ini juga melahirkan individu yang lebih peka terhadap persekitaran sosial mereka. Rakyat menjadi lebih perhatian terhadap isu-isu penting seperti diskriminasi, ketidakadilan dan kesulitan yang dihadapi sesama masyarakat. Kesedaran ini mendorong individu untuk mengambil tindakan positif, membantu mereka memelukan serta berusaha memelihara keharmonian di sekeliling. Dengan cara ini, tanggungjawab sosial bukan sekadar teori, tetapi diamalkan secara nyata dalam kehidupan seharian. Selain itu, tanggungjawab sosial juga merentasi sempadan negara. Malaysia sebagai sebuah negara berdaulat memainkan peranan dalam menyumbang kepada keamanan global, hubungan diplomatik yang sangat baik serta pelbagai usaha kemanusiaan antarabangsa. Contohnya bantuan Malaysia dalam misi kemanusiaan, sokongan diplomatik dan kerjasama antarabangsa menunjukkan bahawa nilai etika dan peradaban bukan sahaja memberi impak kepada negara sendiri tapi juga kepada masyarakat dunia secara keseluruhan. Secara keseluruhan, penghayatan etika dan peradaban membentuk masyarakat yang berdisiplin, bertanggungjawab dan harmoni dengan memahami dan mengamalkan semua nilai-nilai ini, rakyat Malaysia mampu mengekalkan keharmonian menyumbang kepada kesejahteraan negara dan memberi impak positif kepada masyarakat sejagat. Uh, bagaimana anda rasa rakyat yang peka dengan isu semasa dapat membawa kepada kemajuan sosial dalam negara? Uh, okay, bila kita mempunyai uh, rakyat yang isu uh, apa peka dengan isu semasa ni kan? Uh, bila dapat maklumat, uh, dia orang tahu Itu benar ke, itu palsu ke Itu kita dah boleh menjaga kestabilan uh, yeah, media sosial Bagaimana kesukarelaan dalam diri dapat membantu sesama sendiri Dalam membina keharmonian dalam negara Bagi saya, um, kesukarelaan memupuk sifat saling membantu dan empati uh, Selepas menjadikan uh, masyarakat lebih uh, bersatu padu Dan mengurangkan jurang sosial Bagaimana semangat kesukarelaan dalam diri membantu sama sendiri dapat menyumbang kepada keharmonian negara. Uh, saya rasa semangat kesukarelawanan dalam diri dapat meningkatkan empati dan mengurangkan jurang sosial. Okey, apa yang anda faham tentang peranan etika dan peradaban dalam mendukung tanggungjawab sosial? Uh, etika dan peradaban ni mengawal kepribadian dan uh, masyarakat dia agak lebih berdisiplin, bertanggungjawab dan uh, menghormati undang-undang. Bagaimana akak rasa uh, kepekaan di dida dalam golongan rakyat Malaysia dapat membawa kepada kemajuan sosial dalam negara? Kepekaan dalam isu semasa dapat da dapat melahirkan masyarakat yang berinformasi dan mereka matang dalam membuat keputusan serta politik. Bagaimana Abang rasa kesukarelaan dalam diri Membantu antara satu sama lain Dapat membina keharmonian negara Kesukarelaan kita dalam membantu Golongan yang terjejas ni lah aa, Supaya kita dapat membina Persekitaran saling membantu okay. Sesama kita lah aa, Bagaimana Abang rasa rakyat yang peka Dengan isu semasa dapat membawa Kepada kemajuan aa, Sosial dalam negara Rakyat yang peka pada isu semasa Dapat bertindak lebih bijak ketika berlaku krisis. krisis. Okay. contoh krisis. Tambahan pula, satu krisis uh, meningkatkan daya tahan sosial negara. Oh, okey. Nah, okay. Terima kasih. Okey, apa yang abang faham tentang etika dan peradaban dalam mendukung tanggungjawab sosial? Etika dan peradaban ni dia mengajar kita agar lebih berdisiplin. Okey. Menghormati dan mematuhi undang-undang. Oh, itu okay. ah, untuk saya lah. Okey, okey. Okey, itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Okay, bagaimana abang rasa sifat kesukarelaan dalam diri membantu sesama sendiri dapat membina keharmonian negara? Sikap kesukarelaan ni dapat merupuk sikap saling membantu, saling membantu. dan empati. empati dan juga dia dapat menjadikan masyarakat itu lebih bersatu dan dapat mengurangkan jurang sosial. Itu, okay, itu Macam mana abang rasa kesukarelaan dalam diri dapat membantu meningkatkan keharmonian dalam negara? Bagi saya, pendapat saya, dia boleh mengurangkan beban pada golongan yang terjejas, terjejas. Okay, bang. Terima kasih. Hamut, hamut. Hamut hadir, hamut. Hamut hadir.